Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Noor Akmal binti Ibrahim dari Universiti Teknologi Malaysia akan membentangkan tajuk penggunaan analisis indeks kepentingan relatif atau Relative Importance Index RII bagi kaedah perkongsian pengetahuan dalam urusan pendaftaran tanah. Pada hari ini, skop pembentangan saya akan menyentuh kepada empat perkara iaitu definisi, pengumpulan data, kaedah analisis data dan juga kesimpulan. Definisi perkongsian pengetahuan. Menurut Omar Sharifuddin Said Ihsan dan Roland 2004, melihat perpindahan pengetahuan adalah seperti pengangkutan yang mana perpindahan pengetahuan berlaku dari satu tempat ke satu tempat yang lain, dari satu individu kepada individu yang lain dan juga ketuanpunyaan. Inisiatif perkongsian pengetahuan adalah pendekatan untuk menguruskan pengetahuan dalam organisasi bagi mengeksploitasi perkongsian pengetahuan yang berkesan. Organisasi perlu mewujudkan kepentingan pendekatan inisiatif perkongsian pengetahuan. Perkongsian pengetahuan juga merupakan salah satu metodologi daripada pengurusan pengetahuan yang mana pengurusan pengetahuan terdapat empat metodologi iaitu perkongsian pengetahuan, perpindahan pengetahuan, penciptaan pengetahuan dan capacity building. Definisi pendaftaran tanah. Pendaftaran tanah adalah salah satu dari elemen di bawah pentadbiran tanah yang mana pentadbiran tanah merupakan skop yang sangat luas dalam segala urusan pentadbiran tanah. Maka dalam kajian ini saya lebih fokus kepada urusan pendaftaran tanah kerana urusan pendaftaran tanah merupakan tulang belakang dan menggunakan sistem torrens serta merupakan penentu kepada sesuatu hak milik adalah bernilai atau tidak. Pendaftaran tanah adalah segala berkaitan dengan pendaftaran hak milik sama ada pendaftaran urusan urus niaga atau bukan urus niaga yang mana hak milik yang telah sempurna didaftarkan adalah hak milik mutamat dan tidak boleh disangkal. Skop kedua, kaedah pengumpulan data. Saya telah mengedarkan sebanyak 100 orang soal selidik sebagai data primer kepada kajian saya yang mana hanya 74 sahaja yang telah memberikan maklum balas. Responden saya ada terdiri kepada dua kategori iaitu yang pertama yang sedang berkhidmat di pejabat tanah di bahagian pendaftaran dan yang kedua adalah kepada responden yang telah berpencen atau telah bertukar ke tempat kerja tetapi mereka ini pernah bekerja di pejabat tanah dan di bahagian pendaftaran. Dari segi latar belakang responden, saya telah memilih 5 kriteria iaitu jantina, umur, pengalaman berkhidmat di pejabat tanah dan galian atau pejabat daerah dan tanah, grade semasa dan juga kelayakan akademik kerana saya percaya kelima-lima kriteria ini sedikit sebanyak mempengaruhi maklum balas yang mereka berikan. Skop ketiga adalah berkaitan dengan kaedah analisis indeks kepentingan relatif RII. Mengapa saya memilih kaedah analisis ini? RII merupakan satu kaedah yang digunakan bagi menentukan kedudukan dan keutamaan item berdasarkan jawapan atau maklum balas daripada responden. Yang mana kajian saya ini ingin melihat kepada dua perkara, iaitu perkara yang pertama, apakah kaedah perkongsian pengetahuan yang memberi kesan dan mudah untuk difahami? Kaedah ini lebih menyentuh kepada kaedah perkongsian pengetahuan secara eksplisit. Dan yang kedua, saya ingin melihat apakah kaedah perkongsian pengetahuan yang paling memberi kesan dan penyelesaian terbaik. Dan yang ini adalah menyentuh kepada kaedah tesis. Kaedah yang pertama yang ingin saya lihat ialah berkaitan dengan kaedah perkongsian pengetahuan yang memberi kesan dan mudah untuk difahami. Di sini saya telah menyenaraikan 6 kaedah perkongsian yang biasa dilaksanakan atau diimplementasi di mana-mana jabatan atau organisasi iaitu bengkel, kursus, taklimat, bahan bacaan di Bini Library sama ada di PTG atau di PDT, program mentor-menti dan juga training of trainers. Yang mana hasil dapatan saya daripada 74 responden tersebut, majoriti responden sangat bersetuju bahawa kursus, bengkel, training of trainers dan juga program mentor-menti merupakan kaedah perkongsian pengetahuan yang memberi kesan dan mudah untuk difahami.
Dapatan ini saya perlu mengkaji adakah tepat, dan dengan kaedah analisis RII, maka saya dapat menentukan yang manakah kaedah perkongsian yang lebih sesuai diimplementasikan di jabatan atau organisasi. Maka setelah analisis RII ini dilaksanakan, maka saya dapati kursus merupakan kaedah perkongsian yang paling sesuai dan terbaik digunakan untuk tujuan kaedah perkongsian pengetahuan yang memberi kesan dan mudah untuk difahami, diikuti dengan bengkel dan seterusnya taklimat, yang mana kadar RRR mereka yang ketiga-tiga ini adalah sangat tinggi, iaitu 0.835. Seterusnya adalah saya ingin melihat kepada kaedah perkongsian pengetahuan yang paling memberi kesan dan penyelesaian terbaik dari perspektif kaedah perkongsian secara tesis. Saya juga telah menyeraikan 6 kaedah perkongsian yang biasa diamalkan di pejabat tanah, iaitu merujuk kepada ketua pembantu tadbir di bahagian pendaftaran, merujuk kepada pembantu tadbir di bahagian pendaftaran, merujuk kepada pegawai atasan, berbincang dengan rakan sekerja dalam pejabat tanah yang sama atau di luar jabatan yang lain. Yang kelima, merujuk kepada kes-kes pendaftaran yang lepas, sama ada presiden kes atau kes-kes mahkamah yang telah dibicarakan berkaitan dengan urusan pendaftaran tanah. Dan yang terakhir adalah merujuk pegawai undang-undang. Hasil dapatan daripada 74 responden itu, saya dapati majoriti responden sangat bersetuju kaedah perkongsian pengetahuan yang paling memberi kesan dan penyelesaian terbaik adalah merujuk dengan pegawai undang-undang. Yang keduanya adalah merujuk pada kes-kes pendaftaran yang lepas, dan yang ketiga adalah merujuk kepada pegawai atasan. Ini dibuktikan dengan kaedah analisis RII, yang mana saya dapati kadar RII bagi rujukan kepada pegawai undang-undang mendapat kadar yang paling tinggi, iaitu 0.870, dan merupakan ranking yang pertama, diikuti dengan merujuk kepada kes-kes pendaftaran yang lepas, ranking yang kedua, dan rujuk kepada pegawai atasan merupakan ranking yang ketiga. Maka di sini dapatlah disimpulkan bahawa berdasarkan kepada kajian kaedah perkongsian pengetahuan dalam urusan pendaftaran tanah menggunakan analisis Relative Importance Index RII, mendapati bahawa kaedah eksplisit iaitu kursus, bengkel dan juga taklimat merupakan kaedah yang paling sesuai dan paling terbaik digunakan di jabatan atau organisasi bagi memastikan kaedah perkongsian itu memberi kesan dan mudah untuk difahami. Manakala kaedah tesis, iaitu merujuk kepada pegawai undang-undang, merujuk kepada kes pendaftaran yang lepas dan merujuk kepada pegawai atasan, merupakan kaedah perkongsian secara tesis yang memberi kesan dan penyelesaian terbaik yang boleh digunakan atau diimplementasikan di jabatan atau organisasi. Dengan itu, saya sudahi dengan sekian. Terima kasih.